Mungkin sebab bertukar ke, misalnya kata ya, bertukar tempat kerja. Dan saya dah kena tukar Sabah Sarawak. Macam mana nak datang ni? Datang ni nak siapkan tiket ke terbang? Mana akan dalam nak siapkan? Sekali pergi balik RM500. Sampul lagi. Sampul takkan sampul lipih. Ya tak? Kan? Datang daripada Sabah, misalnya kata kan. Jadi tak apalah, kata Tuan Yusufian tukar orang lain lah. Ya, ustaz lain pun boleh ajar, kata bukan Ustaz Azmi je. Jadi bila ustaz lain tu masuk nanti, akak kata yang kami belajar dengan Ustaz Azmi sampai takat ni. Jadi ustaz sambung saja. Itu dia. Jadi itu sebenarnya cara-cara aturan kita mempelajari ilmu. Jadi itu je, balik kepada tadi. Jadi mana ilmu tauhid ni pun sama. Jangan kata pula ini direka-reka ni, zaman Nabi tak ada benda-benda ni. Itu adalah fitnah kepada ilmu. Sebenarnya ada, tapi tak disusun macam kita belajar ni. Nampak? Bila zaman Abu Musa Al-Ash'ari, Abu Hasan Al-Ash'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi, barulah disusun ada sifat 20. Nampak? Kan? Jadi sifat 20 tu ada 20 kat situ. Dan dipecahkan kepada 4. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan maknawiyah. Itu dia. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan maknawiyah, dia bagi 4. Jadi salbiyah ni nafsiyah satu je. Nafsiyah satu je, iaitu wujud. Salbiyah daripada qidam sampai ke wahdaniyah. Salbiyah. Ma'ani daripada kudrah sampai ke kalam. Maknawiyah daripada kauluhu qadiran sampai kauluhu mutakan liman. Itu dia. Itu singkat saya lah. Saya pun dah banyak lupa ni. Jadi pecah 4. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan maknawiyah. Salbiyah satu je. Sorry. Nafsiyah. Nafsiyah satu je. Iaitu wujud. Nanti akak balik cek dalam buku perutuhan lain. Sebab saya tak berapa ingat. Banyak lupa dah. Ini saya susah hati ni. Betul tak kan? Bila sifat lupa saya ni menyebabkan banyak kesusahan pada saya. Tinggal kunci, tinggal handphone, lupa saja. Ya. Saya susah hati juga. Baru 42 tahun kan? Banyak lupa. Bukan banyak lupa macam mana. Dia ingatan tak tajam macam dulu. Bukan lupa. Dulu ingat. Saya ingat. Kalau peristiwa-peristiwa yang lampau, ingat. Pergi haji tahun bila, ingat. Kan? Kahwin bila, bercinta bila. Kan? Bercinta pelangin anganmu, angan pun musnah bila. Itu semua ada. Tapi yang sekarang dia banyak lupa lah. Okey, nafsiyah satu iaitu wujud tadi. Salbiyah daripada qidam sampai wahdaniyah. Itu salbiyah. Ma'ani daripada kudrah sampai kalam. Ma'ani. Ma'ani. Mim ain alif nun ya. Allah. Itu manjang dia kuat. Tak apa, yang ada gangguan-gangguan ni kita akan edit balik Saya ulang semula.
Nafsiyah. Nun fasin ya tabulat. N-A-M-S-I-Y-A-H. Ah, saya eja dua. Ya. Rumi dan Jawi. Saya eja dua kan. Okay. Itu nafsiyah. Nafsiyah satu je. Iaitu wujud. Sebab dia menyentuh tentang diri, tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Salbiyah. Ya, salbiyah. Sin lam ba ya tabulat. S A L B I Y A H. Salbiyah. Nama orang. Itulah nama orang salbiyah. Salbiyah ni daripada qidam sampai ke wahdaniyah. Dia salbiyah ni maknanya ya, dia positif. Lawan negatif lah. Salbiyah. Ma'ani qidam sampai wahdaniyah tadi ya. Ma'ani M-A-A-N-I Mim Ain Alif Nun Ya. Ma'ani daripada kudrah sampai ke kalam. Ma'ani ni maknanya dia ni adalah benda yang zahir. Kita boleh nampak kekuasaan Allah, kita boleh nampak keberkemahuan Allah, kita boleh nampak ilmu Allah, kita boleh nampak hidup Allah, kita boleh nampak mendengar, melihat dan berkata-kata Allah tu pun kita boleh nampak. Kita boleh nampak. Kenapa saya kata kita boleh nampak? Okay, berkata-kata tu sebab kalam Allah, kalam Allah tu ada di dalam Al-Quran. Jadi kita boleh nampak, kita boleh dengar. Nampak kan? Baik, kemudian maknawiyah. Okay. Mim, sorry, M A K N A W I Y A H. Maknawiyah. Mim Ain Nun Waw Alif Tabulat. Maknawiyah. Daripada 14 kauluhu qadiran sampai ke kauluhu mutakan mutakan lima. Maknawiyah ni yang kita tak nampak, yang tersirat. Sama je kudrah sampai kalam. Sebenarnya sama dengan 14 ke 20 tu. Tapi bezanya ialah tersurat dan tersirat. Itu sahaja beza. Kadang Allah yang berkuasa, kita tak nampak. Macam mana Allah Ta'ala tu berkuasa, kita tak nampak. Tapi kekuasaan Allah kita boleh nampak tak? Kita boleh nampak. Berlaku banjir, berlaku gempa bumi. Itu kita boleh nampak. Tapi bagaimana Allah Ta'ala tu berkuasa? Mana kita boleh nampak Allah Ta'ala tu Tuhan? Itu yang dikatakan sebagai maknawiyah. Macam mana Allah Ta'ala berkata-kata? Kita tak boleh nampak. Tapi kita boleh nampak tak perkataan Allah? Boleh kita lihat pada Al-Quran. Sebab Al-Quran itu kalamullah. Kan? Al-Quran itu ialah kalam Allah. Nah, itu beza ma'ani dengan makna maknawiyah. Itu kita belajar. Jadi, kalau kita belajar sifat 20 ni saja, tak cukup satu kuliah kak. Dia boleh pergi sampai berkuliah-kuliah. Sampai bersiri-siri. Hal kita nak belajar kitab ni pun tebal. Jadi kita kena belajar dalam kuliah tauhid. Itu secara khusus. Tapi kita boleh hurai pagi ni. Wujud tu apa, idam tu apa, kita boleh hurai sikit. Wujud ini Allah Ta'ala tu ada. Tapi akak kena faham betul. Dalam kitab tauhid klasik, kitab tauhid lama, kitab kuning, dia kata Allah itu ada, lawan dia tiada, wajib ada, mustahil tiada. Pening pula kak dengar benda ni. Jadi kita tak ajar cara-cara ya, perkataan tu kepada mu'alam. Tak ajar.
Jadi dia pening. Oh, itu Allah mula-mula ada, lepas tu tak ada. Ah, dah pening dah dia. Dia tak faham. Jadi kita ajar dengan bahasa mudah.